Okey, yang tadi itu kalau nak ikutkan, kebanyakan virus, they are smart viruses ataupun smart malware. So, walaupun kau dah delete dalam dia punya folder location, alright, tapi still kau kena tahu dia dalam registry pun ada tau. Okey, yang buat dia datang balik ni selalunya sebab dia execute dalam registry. So bila dia detect ada internet access, dia automatik dia akan download balik. Yes. Betul. Itu yang paling teruk bro. Aku kena macam tu. Alright. Kan? Okey. Macam mana tu? Aku tunjuk satu-satu dulu ah sebab takut nanti melompat-lompat kan. Betul. Alright. Okay, next is task manager. Okay, macam yang tadi tu, ni task manager. Okay, yang tadi kat startup. Okay, so buang ataupun remove, disable eh. Apa benda yang tak patut. Okay, kecuali security apps. Okay, next task manager processes. Okay, kat sini pun kau boleh tengok. Okay, some of the malware they run as processes. Yeah. Macam mana kenal benda yang sama? Macam nak kenal pasti? Yelah orang bukan sama, IT. Sama je. Macam tadi lah. Sama macam tadi. Kalau kau tak pasti file tu malware ke tak, pergi file.net. Search kat situ kan? Yes. Yang penting kena belajar search lah. Yelah kan. Contoh macam ni kan. SMC S apa SMC VC ya. Ini untuk virtual host. Okay. Runtime ni. So kalau nampak mana yang pelik ya, nama dia, okay, what you can do is contoh macam ni lah eh. Yang benda-benda yang kau tak nak running as a process, you can just end us. That means kau place pointer kat mana dia punya processes tu, right click and then end task. Okay. Always remember. Yeah. Okay, reduce attack surface, itu yang penting. So yang mana processes ke, file ke, whatever task ke semua yang tak guna, remove lah, tu je. So kita kena minimize lah. Macam kau cakap lah, kena sekecil-kecil mungkin lah eh. Yes, minimize. Yang penting minimize apps kau. Sebab tu kalau kau tengok eh, kenapa Linux ataupun iOS sistem diorang lagi secure compare to Windows. Because Windows sometimes unnecessary punya services they are running on the background, especially those apps yang dah kau install. Dia memang data bundle ke apa? Tak, memang dia punya architecture dia memang macam tu. Yelah, memang datang sekali macam tu lah. Sistem architecture sendiri memang diorang dah buat macam tu. Untuk Windows memang di whatever apps yang kau install, kebanyakannya I can say they run apa on background new process. I see, tu masalah. Kadang-kadang komputer yes, makin berat kan. Betul. So actually kalau kau buat benda macam ni pun, dia secara tak langsung akan speed up your system. Dengar tu, kalau dah tak pakai benda bukan-bukan tu, entas. Yes. Simpan. Kita tak tahu macam AnyDesk. Kan? Tak nak guna. Entas lah. Tapi bila dia start up, dia naik balik eh? Dia restart apa? So macam mana kan, takkan kita nak kena entas every time eh? Yang tu nanti kita akan pergi ke yang auto-runs lah. Ada tools auto-runs tu lah. Kat situ nanti kita akan buang whatever startup yang tak penting. Tengok.
Abang Malik dah pancing, nak kau tengok sampai habis. Okay, sambung. Okay, alright. Ada apa-apa lagi soalan, Saiful? Ha, itu je, rasanya dah faham lah bab surface ni. Kita nak mengecikkan badan ni kan. Walaupun yes, badan ni kan lebor ya. PKP dia rumah kan. Makan ni. Okay. And then satu lagi kau boleh tengok eh, daripada processes ni, okay, some malware dia akan hog your memory. Okay. So tiba-tiba kalau ada satu app, so tengok eh, nama macam pelik eh, tiba macam dia punya memory, nampak tak memory punya column ni? Ha. Ini shoot macam dekat 100% lah eh. Yes. Okay, ini sebab Google Chrome aku guna about 31.9 lah, 31 macam tu lah, percentage je. Dari segi CPU and then memory 205. Okay. Tinggi. So antara yang buat Google Chrome aku ni tinggi sebab ada banyak plugins lah. So whatever plugins yang tak penting, kadang-kadang aku pernah tengok ada member aku sampai 4-500 Mac eh. Google Chrome dia. Mak ai, dia plugin apa? Ah, tak apa-apa lah, dia sumbat dalam tu. kadang-kadang macam budak-budak main game ke kan, dia main download ke suka hati, bapak pun tahu kan. Yes, betul. Plugin ni dia tekan dia install. Sebab macam tu je banyak, mungkin tu kot jadi kat dia. Itu satu. Satu lagi kalau orang kadang-kadang diorang browse, kan ada pop-up kan. Diorang tak baca, benda tu cakap nak install apps ni, diorang main tekan yes, habis lah. Benda tak tahu dia reinstall ke tak kan, ikut suka hati dia kan. Betul. Sebab tu cakap, kita kena sentiasa alert bila nak guna komputer, PC, laptop, handphone. Okay, sentiasa alert. Think before you act. Itu yang penting. Macam askar sih. Aduh. Okay, so like, dia faham. Faham cikgu. Yalah, kau pun cikgu lah. Alright, okay.